Yes. KPM Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akhman Nazri. Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar semua? Ingat kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP yang diberikan oleh kerajaan. Seperti mencuci tangan dengan kerap, memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak satu meter. Baik, kepada pelajar-pelajar yang mengambil subjek produksi reka tanda, anda cukup beruntung. Kerana hari ini, cikgu yang bakal mengajar anda, beliau memang uh oh, hebat, hebat. Boh. Asal daripada pada Kelantan je cikgu. Ha nampak saya terpandang dia pula. Ha, ha, tak tahu siapakah cikgu ini. Jom kita tengok profil guru kali ini. berusaha ke arah kecemerlangan itu motor daripada cikgu kita pada hari ini ini dia, Assalamualaikum cikgu Ashadi Waalaikumsalam Wah, lain cikgu, tadi eh. dekat luar lain ni masa lain <laughs> Cikgu okey cikgu? okey. Ah okay. ha, Cikgu saya nak tanya kepada cikgu lah hmm. kan yang mempunyai pengalaman sebanyak 15 tahun cikgu betul yeah, yeah, eh, yeah, betul. di dalam subjek produksi reka tanda ini, sebab hmm. kita tahu cikgu sebelum ini formatnya adalah di dalam KBSM yeah, yeah, dan betul. ini adalah KSSM, jadi mungkin ada sedikit perubahan cikgu kan, yeah, yeah. mungkin boleh ceritakan sedikit dulu pengenalan okay, bagi subjek ini? Perubahan itu uh, perubahan modul daripada okay. modul lama kepada modul baru. Lah. Ada penambahan dari segi uh, apa ni, latihan ataupun kerja-kerja uh, amali mm -hmm. uh, dari setiap modul dan juga modul-modul uh, yang baru okay. yang diupdate daripada modul yang lama. Lah. Okay. Uh, so, uh, pelajar produk siri ketanda lebih uh, kreatif dan inovatif lah untuk uh, hasilkan produk-produk yang eh uh, dipelajari nanti. Ah uh, itu okay. dia serba sedikit pengenalan mengenai subjek reka tanda ini ya. Yeah, kan? yeah, ah, cikgu daripada SMK Bandar Baru Sentul. Hmm. Jauh cikgu eh? ya. Yeah, yeah. Ah macam mana tu cikgu? Daripada Kelantan tiba datang ke KL ni cikgu. Ke macam mana tu? Tak sebenarnya uh, Bandar Baru Sentul kat di Kuala Lumpur je. Ah Hassan, dia daripada Kelantan saya tapi saya uh, mengajar di Kuala Lumpur. Ah, ah. all right. Okey cikgu, baik, baik. saya pastikan sebelum kita nak mulakan kita punya sesi pembelajaran kita seperti biasa. Kami di Didik TV ini melakukan segala protokol kesihatan Jadi sebab itulah cikgu Kalau boleh kita nak minta ke sini dulu cikgu boleh Ah, ya, eh? ha, Untuk kita melakukan uh, sanitasi tangan ha, Cikgu boleh ke sana sikit ha, Kesian blok tak nampak orang oh, muka cikgu ya, ya, handsome ya. tu ha. Okey cikgu gunakan dulu hensel paiza okay. dan diikuti dengan saya pula. Alright, kita cuci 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 Sehinggalah bersih dan insya-Allah kita akan uh, memerangi uh, Covid-19 ini cikgu yeah. eh. Uh, uh, dan selepas itu untuk memberikan keselesaan kepada cikgu-cikgu boleh membuka pelitok muka untuk uh, orang kata lebih selesalah waktu mengajar yeah, yeah. nanti kepada anda semua dan diletakkan di dalam ha ini dah tempat yang selamat dan bersih seperti uh, macam ini. Ha uh, hmm. kita ada kita letak je dan kita simpan di tempat yang bersih lah. Okey, Cikgu. Okay. Tadi kita dah tahu dah kan pandangan Cikgu sendiri ataupun hmm. pengenalan mengenai subjek ini yang disampaikan oleh Cikgu. Ya, kita ya. juga sebenarnya nak tahulah apa pandangan pelajar mengenai subjek produksi reka tanda. Ini adakah ia yang senang ataupun susah? Hai, tak tahulah. Nak tahu? Jom kita tengok. Didik TV KPM Assalamualaikum Nama saya Muhammad Afan bin Abdul Aziz Dan saya dari Pada Sekolah SMK Bandar Baru Sentul Saya mengambil aliran vocational PRD Dan saya sangat beruntung kerana mengambil aliran tersebut Dan saya mendapat belajar banyak kemahiran vocational Seperti pembina dan mereka sebuah produk Dan saya harap saya akan lulus dalam perkerasaan SPM 2021 Assalamualaikum, saya Muhammad Hakimi B. Abdul Razak, calon SPM 2021 daripada SMK Bandar Baru Sentul dan mengambil subjek produksi reka tanda. Subjek ini amat sukar jika kita tidak memberi tumpuan sepenuhnya kerana ianya memerlukan kemahiran yang sangat tinggi dalam melakukan sesuatu kerja seperti menghasilkan papa tanda larik dan cetakan digital. Dan saya harap saya akan lulus dalam peperiksaan SPM 2021. Assalamualaikum, saya Nafisa Ayuni binti Muhammad Khalil Calon SPM 2021 Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Sentul Dalam sahaja PRT, saya dapat mempelajari pengawasan dan kemahiran dalam menghasilkan papan tanda berbentuk komputer Seperti papan tanda alkilik, papan tanda larik, papan tanda vinil dan papan tanda sebulan Harapan saya untuk kali ini dapat lulus SPM 2021 Didik TV KPM. Alright, itu dia pandangan pelajar mengenai subjek produksi reka tanda cikgu ya, eh. Dan saya pasti ramai ini nanti nantikan siapa sekolah pilihan hari ini. Ha, ini kami bawakan anda daripada SMK Bandar Baru Sentul. Assalamualaikum, apa khabar? Assalamualaikum. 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 Uh, mana satu nama Ayuni eh? Yang pakai baju biru dalam video ah. tadi tu. Oh, sayu, sayu. dia kata awak pemalu orangnya, betul ke? Cikgu, mungkin cikgu boleh perkenalkan anak-anak murid cikgu daripada yang first yang sana tu cikgu. Okey, yang, yang pertama tu ha -ha. Uh, Azim. Okey yang kedua tu uh, Muhammad Afiq okey dan yang ketiga di atas tu uh, Nur no Fitrah Ayuni okay. yang di bawah tu uh, Muhammad Aha. Uh -huh. dan yang di bawah tu Muhammad Afiq dan yang last sekali adalah uh, Hakimi Hakimi uh, eh ha uh -huh. Cuma saya nak tanya kepada Azim Oh Azim Azim dengar ke Azim Yeah, okey ini saya Azim kenapa nama, okay, kat nama kat situ nama kenapa nak mawak kat situ Azim Nuup <laughs> Tukarlah je lah tak noob kat situ. Okey. Oh, dia tak tahu ada. Okey, cikgu, kita dah tahu dah anak-anak murid cikgu ni daripada SMK pada yeah, baru yeah. dan kalau kita dapat lihat kan mereka cukup bersemangat dan dah tak sabar-sabar mm. untuk belajar mengenai subjek ni tapi kita nak berhenti rehat dulu boleh cikgu eh? Boleh, boleh. Ah, anda semua jaga mana selepas ini di dalam road to success SPM 2021. Det TV KPM Det TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Rota Sukses SPM <coughs> 2021 bersama dengan saya, Akmal Azri. Dan bersama dengan Cikgu Ashadi. Ash ah, yang mana yeah. beliau akan mengajak anda semua bagi subjek produksi reka tanda. Baik, Cikgu dah bersedia, Cikgu? Ya, yeah, ya. Yeah, saya dah dan bersedia. kita dapat lihat juga pelajar-pelajar daripada SMK Badar Baru Sentul pun dah bersedia. Jadi, tanpa membuang masa lagi. Ayuh, kita mulakan kelas kita. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan, Cikgu. Okey. <coughs> okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kepada guru-guru dan pelajar yang berada di luar sana. Okey, hari ini saya akan bawa tajuk uh, modul 2 okay. yang berkaitan dengan uh, produksi reka uh, produksi grafik. Okay. Baik itu salah satu uh, modul dalam uh, produksi reka tanda. Okey. Okey, untuk uh, kali ini modul 2 ni di produksi grafik uh, kita akan tengok uh, proses macam mana kita nak reka bentuk logo. Mm -hmm. Okey, asas-asas uh, reka bentuk, uh, elemen seni uh, dan uh, logo yang kita dapat hasilkan nanti ya. Okey, untuk yang pertama ni kita tengok asas uh, reka bentuk grafik. Okey, kalau kita tengok uh, di uh, uh, skrin ini terdapat tujuh uh, prinsip reka bentuk. Okey, yang ini adalah bermula daripada uh, lingkungan uh, ataupun uh, bulatan yang mewakili prinsip reka bentuk, ...iaitu harmoni, kesatuan, kepelbagaian, irama dan pergerakan, imbangan penegasan dan kontra. Okey, ini adalah uh, termasuk dalam prinsip uh, reka bentuk. Mm -hmm. Okey, kita tengok eh contoh dalam prinsip uh, reka bentuk uh, yang mana kita saya telah uh, buat slide ini. Uh, contoh yang pertama <coughs> iaitu harmoni eh. Harmoni merujuk kepada uh, pada susunan atau ulangan unsur-unsur seni. Uh, yang pertama dari segi uh, alam semula jadi, okay. uh, contoh dia kalau kita tengok alam semula jadi apa kat situ? Pelajar-pelajar saya, uh -huh. apa contoh alam semula jadi? Apa yang awak nampak tu? Uh, kerang. kerang. Okey, kulit kerang, kerang eh? daripada kerang. contoh okay. alam semula jadi. Okey, untuk buatan manusia. Uh -huh. uh, kalau buatan manusia tu kita tengok apa harmoninya? Susunan gambar apa? Okey, gambar payung eh. Okey, kemudian Bayu. yang ketiga uh, ada karya seni yang dihasilkan oleh manusia ataupun yeah. kita yang menghasilkan karya seni. Batik cikgu kalau saya dapat lihat di situ. Ah ya ya betul batik ya. Eh. ini adalah hasil yang di uh, di diolah atau digubah oleh uh, manusia. Baik, kepada pelajar-pelajar sekiranya anda ingin a uh, menjawab kan anda hanya angkat tangan dan on mic saja. Kalau boleh kita bagi satu-satulah. Apabila yeah, yeah, semua betul. bercakap nanti dia dah macam koir kebangsaan. Hmm. Boleh eh? <laughs> Okey, kita tengok yang kedua. Alright. Terima kasih okay. guys. Contoh yang kedua, kontra ya. Eh. Okey, uh -uh. kontra ni uh, adalah wujud apabila terdapat eh uh, unsur-unsur seni yang mempunyai ciri-ciri bertentangan atau perbezaan dalam satu gubahan Okey. Okay. Yang kedua, kesan kontra dapat ditimbulkan dalam karya-karya visual melalui olahan teknik dan gaya seni yang berbeza. Okey, uh -huh. ini sama juga kita bagi tiga contoh iaitu alam semula jadi, buatan manusia dan juga karya seni. Okey, uh -huh. ini adalah dari segi kontra Okey, uh, ayuni Buat alam semula jadi tu, apa yang kontranya dari segi... Kalau kita tengok buah tu, apa yang kontra? Warna apa yang kontra? Warna merah, kuning. Okey, merah dan kuning. Okey, uh. uh, itu adalah warna yang kontra. Eh. Okey, buatan manusia. Okey, Afiq. Kalau kita tengok buatan manusia, apa uh, gambar yang tertera di slide tu? Uh, kerusi. Kerusi, biru kuning. Kerusi? Okay. Ini bukan uh, kerusi, uh. ya. ini... Uh, Kotak-kotak-kotak. Ha. Kotak. Oh, kotak. Ha, kotak, ha. ya? Ha, mungkin silap pandang. Ha. <laughs> Okey. Kalau kita pandang, tengok karya seni yang ketiga, ini adalah lukisan atau catan yang dilukis oleh pelukis uh -huh. yang menggambarkan di situ ada prinsip kontra di antara pokok-pokok. Okey. Kemudian, kita tengok contoh yang ketiga dari segi penegasan. Okey, penegasan wujud eh pada sesuatu gubahan apabila terdapat unsur yang menonjol di dalamnya. Okey, uh, aplikasi prinsip rekaan penegasan dalam gubahan seni dapat menimbulkan fokus dan tumpuan, yep. menarik perhatian dan mengelakkan kebosanan. Mm -hmm. Okey, kalau kita tengok kat sini penegasan alam semula jadi. Ha uh, tengok gambar alam semula jadi tu, apa penegasan dia? Ha kimi. Kimi. Alam semula jadi. Ha. Penegasan di mana kat sini kalau kita tengok gambar alam semula jadi? daun ataupun rama-rama. Okey, rama-rama eh. Okey. Kalau kita tengok buatan manusia, kita tengok contoh uh, papa papan tanda uh, hmm. yang berada di tepi-tepi jalan tu ada kontranya eh. yang berwarna coklat itu adalah kontra. Eh. Ini adalah uh, dari segi uh, prinsip uh, yang direka oleh buatan manusia. Dan yep. yang ketiga, unsur seni. Eh. Hmm. Uh, yang ini juga lukisan daripada uh, olahan daripada manusia yang buat. Okey. Okay. okay. Seterusnya kita tengok uh, elemen seni. Okey, dalam produksi grafik, uh, elemen seni adalah memainkan peranan yang penting uh, untuk uh, menghasilkan uh, reka bentuk yang menarik. Uh. Kita tengok apakah elemen seni. Okey, elemen seni ialah unsur asas untuk menghasilkan sebuah karya seni visual. Yep. Okey, elemen seni tersebut ialah garisan rupa, jalinan, bentuk, uh -huh. ruang dan warna ya. Uh -huh. Okey, setiap karya seni visual perlu mengaplikasikan sekurang-kurangnya satu atau lebih unsur dalam proses reka bentuk ciptaannya. Okey, ya. ini adalah uh, uh, susunan uh, elemen seni yang uh, cikgu buat uh, menggambarkan ya. Ada kesinambungan di antara elemen-elemen uh, apa elemen seni yang ada. Uh, contohnya garisan, warna, ruang jalinan, bentuk dan rupa. Okey, kita tengok contoh eh. Okey, yang pertama garisan. Okey, garisan ialah kesan titik yang bergerak atau bersambung dalam satu ruang eh. Okey, garisan mempunyai berbagai jenis serta penghentian yang berbeza-beza seperti kasar, halus, panjang, pendek, lurus, bengkok, tebal, putus-putus dan sebagainya. Okey garisan juga ialah uh, dari segi unsur garisan dapat dilihat pada alam semula jadi, objek buatan manusia dan karya seni visual. visual. Okey, kita boleh tengok eh contoh eh. Ha, pelajar, -pelajar saya, uh, awak boleh tengok contoh eh garisan tebal, garisan nipis, garisan putus-putus, garisan beralun, garisan menegak. Okey, jenis-jenis garisan juga adalah garisan berlingkar. Kalau kita tengok garisan berlingkar tu biasa kita lihat di mana? Ha, Izat Biasa garisan belika tu kita boleh tengok pada objek apa untuk garisan belika. Hmm. Uh, on kan mic. Uh, Izzat, on mic. Uh. Apa, apa soalan tadi juga garisan okay. belika? Uh, biasanya garisan belika tu kita tengok di kawasan mana. Uh. Kalau awak dapat bayangkan lah. Naruto, Naruto, perut Naruto. Ah, uh, betul lah tu, perut <laughs> Naruto. <laughs> Okey. Ya, <Okay. laughs> yeah, salah satu Naruto contoh ya. Perut <laughs> Naruto. Okey. Okey. <laughs> Uh, dan uh, kalau kita tengok lagi kalau yang buat manusia contohnya ubat nyamuk uh, huh? uh, ubat nyamuk tu ada timbul dan uh, garisan uh, berlingkar uh, yeah. itu contoh-contoh yang kita boleh uh, adaptasikan dari segi garisan uh, kuat tengok anime Seizard si uh, ni memang ah uh. okey contoh yang kedua rupa okey uh, rupa macam mana kita tengok ada kita ada rupa positif kita ada rupa negatif yeah. okey Uh, rupa ni adalah hasil pertemuan titik penghujung sesuatu garisan dengan mm -hmm. titik permulaan. Maksudnya yeah. dua titik yang berbeza bertemu dan bercantum menjadi satu rupa eh. Mm -hmm. Okey, kemudian rupa ialah kawasan rata yang dilikari oleh garisan luar serta tidak mempunyai jisim. seam eh? Okey, rupa hanya mempunyai panjang dan lebar, dua dimensi ya. Eh? Okey, susunan rupa yang sama secara berulang-ulang dengan menggunakan garisan grid akan menghasilkan corak Okey, olah rupa boleh menghasilkan lambang, logo dan tipografi ya. Yep. Okey, rupa boleh diolah dalam bentuk positif dan negatif. Terdapat dua jenis rupa iaitu rupa geometrik dan rupa organik. Okey, kita tengok contoh dia. Okey, di sini ada rupa dalam bentuk imej positif dan negatif. Okey. Saya nak tanya uh, Afan. Okey, Afan. Rupa positif, yang mana rupa positif? Uh, yang putih. Uh, putih banyak tu dengan yang hitam sikit ya. Yeah. apa di dalam uh, ha, apa apa uh, ayat dalam tu ataupun gambar yang ada dalam rupa uh, positif tu. Basikal. Okey, basikal Orang lah. Okey, pastikan uh, dengan music. dengan muzik. Uh, itu adalah Siapa rupa uh, positif. Okey, hmm. rupa uh, negatif. Kalau kita tengok rupa negatif uh, dia lingkaran dia ataupun warnanya berada di luar kawasan ataupun uh, di luar kawasan ber, uh, yang uh, mempunyai imej dan penhurufan ya ha, itu adalah rupa negatif. Okey kita tengok lagi contoh. Okey yang ini adalah rupa geometri dan rupa organik. Okey kalau kita tengok rupa yang bersudut, bergarisan lurus dan mempunyai bucu adalah rupa geometri. Yang kedua, rupa organik, ha, rupa yang bebas yang dilukis secara spontan dan tanpa sudut. Ini adalah contoh-contoh yang di mana kita boleh tengok rupa organik dan geometrik. Okey, kita tengok lagi contoh. Okey, ya. Rupa dijadikan logo ataupun simbol. simbol. Kalau kita tengok dekat sini. simbol cawan, gambar cawan. Okey, di diolah menjadi bentuk rupa. Ah, yang ni di bawah tu telah dijadikan bentuk rupa seperti benda yang dilukis ya. Ah, pokok bersama eh Ha, di, di, ...diubah olahan menjadi suatu bentuk uh, logo ataupun uh, image uh, vector. Okey, uh -huh. sama juga jalan raya. Yang ha. ini adalah contoh yang senang kita lihat di... ...papan penanda jalan raya ataupun uh, lebuh raya. Eh. Okey. Kemudian kita tengok uh, contoh yang ketiga dalam elemen uh, seni. Kita tengok kita ada kat sini warna. Eh. Okey, warna ialah tindak balas cahaya ke atas suatu permukaan... Eh. Warna amat penting dalam segala ciptaan hasil seni kerana dapat mempengaruhi perasaan. Contohnya warna yang terang dan cerah menimbulkan perasaan riang dan gembira ya. Gembira. Eh? Okey, sebaliknya warna gelap dan kelam akan menimbulkan perasaan suram dan sedih. Sedih. Okey, kat sini kita ada tiga ha, kumpulan warna dalam roda warna yang yang iaitu warna asas, uh, warna sekunder dan warna tertia. Okey, kita tengok kat sini warna asas ke okay, kalau kita tengok warna asas ah ha, hakimi cuba bagi tahu cikgu ha, apakah warna asas yang dapat kamu tengok dekat slide cikgu ni hmm ada tiga warna asas merah biru kuning okey merah biru kuning ya hmm. bagus okey warna asas dikenali sebagai warna utama ya terdiri daripada warna biru merah dan kuning ketiga-tiga warna ini tidak boleh dihasilkan dengan campuran warna-warna lain maknanya ya. Kalau kita campur dengan warna lain dia tak akan menjadi warna merah, tak akan jadi warna biru dan tak akan jadi warna kuning. Ha, ini adalah warna-warna asas yang mana kita kena tahu ya. Eh? Mm -hmm. Okey, kemudian kita ada warna yang kedua, warna sekunder. Ah ha, dihasilkan oh. dengan campuran dua warna asas. Okey, warna sekunder okey uh, cuba bagi tahu saya ya, ah uh, warna uh, sekunder yang dapat kamu lihat pada slide Uh, warna sekunder ialah hijau, jingga dengan ungu. Okey, jadi campur uh, daripada campuran apa? Warna apa? Hmm. Kalau hijau tu apa campuran warna apa tu? Uh, biru campur kuning. Alright. Okey, betul. Uh, biru campur kuning jadi hijau. Merah campur kuning jadi jingga. Ya, yeah, betul. Means okeylah. So, merah tambah biru jadi ungu. Okey. Hmm. Uh, itu adalah warna-warna sekunder eh. Okey, kita tengok warna yang ketiga. Okey, warna tetiak uh, dihasilkan dengan campuran satu warna asas bersama satu warna sekunder. Okey, yang ini adalah uh, campuran warna pertama dan warna kedua, maka keluarlah warna yang ketiga. Hmm. Uh, di sini kita tengok contohnya warna biru campur warna ungu jadi biru ungu, eh merah campur ungu jadi merah ungu, merah campur jingga, merah jingga, kuning campur jingga, kuning jingga, kuning campur hijau, kuning hijau dan biru campur hijau biru hijau. Okey, seterusnya kita akan tengok kepada ha, tipografi dan logo. Baik. Okey. Uh, sebelum kita pergi pada tipografi, kita perlu tahu apakah jenis-jenis tipografi yang ada. Okey, uh -huh. kalau dekat sini ah uh, maksud tipografi dan logo adalah reka bentuk grafik seperti reka bentuk logo uh, akan dapat menarik penonton kerana penggunaan elemen seperti warna, imej, garisan, bentuk dan lain-lain. Okey, jenis huruf adalah satu daripada unsur yang paling kelihatan ialah selain daripada warna ya. Okey, tipografi dalam seni visual. Ha, tipografi merupakan kaedah memilih dan menyusun huruf atau muka taip pada ruang tertentu untuk mendapatkan kesan yang khusus ya. Okey, pemilihan dan penyusunan muka taip adalah penting agar ia kelihatan harmoni dan mempunyai kesan visual yang ditetapkan. Tipografi juga memberi kesan pembacaan dan komunikasi yang baik kepada pengguna. Okey, kita tengok kepada jenis-jenis tipografi. Terdapat empat kumpulan jenis huruf yang biasa digunakan reka bentuk grafik iaitu serif, sans serif, script dan dekoratif. Okey, ini cikgu dah buat ya eh, contoh uh, huruf serif ya. Eh. Huruf serif uh, yang mempunyai ekor pada penghujungnya eh. Kalau kita tengok serif ni Uh, biasanya di dalam media-media eh maknanya hmm. kita nak hasilkan uh, poster, majalah. nak hasilkan majalah, hmm. uh, surat khabar ataupun uh, sekarang ni uh, media digital melalui iklan-iklan uh, elektronik. Uh, Baik. Ada je kita tengok huruf serif uh, yang digunakan. Hmm. Okey, yang kedua, huruf sans serif. Okey, yang sans serif ni adalah huruf yang tidak mempunyai ekor pada penghujungnya. Uh, contohnya penggunaan-penggunaan uh, dalam sama juga ah dalam poster, majalah dan sebagainya dia tidak mempunyai uh, ekor pada penghujung tulisan tersebut. Eh. Kalau kita tengok contohnya Century uh, Gothic, uh, Helvetica, Wedana dan Arial. Ini hmm, adalah contoh-contoh font yang telah diambil dan digunakan uh, pada media-media yang yang dihasilkan ya. Eh. Baik. Yang ketiga huruf skrip. Hmm. Kalau kita tengok skrip ni adalah huruf yang bergaya dan biasanya suka dibaca. Yep. Ha, biasanya digunakan dalam rekaan kad ucapan ya. Mm -hmm. ha, dia lebih kurang kepada dekoratif sikitlah. Ha, mm. ke wedding card, wedding card. wedding ha, card, ada poster-poster yang boleh menarik perhatian. Ha, mm -hmm. dia ada warna-warna ataupun yang ditambah kepada tulisan-tulisan uh, yang pelbagai ya. Yep. Yang keempat, okay, dekoratif ya. Huruf dekoratif ni adalah huruf yang mempunyai hiasan dan tidak sesuai untuk teks bacaan biasanya dekoratif ni uh, diubah diolah untuk menjadi lebih tulisan lebih kreatif ya kadang-kadang uh, ada di baju uh, ada kita tengok di poster-poster ataupun iklan-iklan uh, yang menunjukkan dekoratif ya adanya uh, tulisan pelbagai yang mana kita tengok kadang-kadang uh, dia boleh menjadi corak tulisan tersebut eh uh, itu dikatakan dekoratif okey okey cikgu akan uh, masuk kepada logo -huh. Ya, logo ini adalah uh, tugasan yang utama dalam modul dua ya. Okey, untuk produksi grafik logo adalah dikira sebagai kerja amali untuk pemarkahan. Kalau kita tengok dekat sini ya, logo merupakan reka grafik yang telah diringkaskan dengan tujuan untuk memperkenalkan imej sesuatu pertubuhan syarikat ataupun organisasi ya. Bagi sesebuah syarikat perniagaan, logo merupakan tanda perniagaan itu trademark ya eh. logo yang baik hendaklah mematuhi ciri-ciri logo seperti berikut ya eh. itu suatu gabungan bentuk grafik yang ringkas dipermudahkan dari segi reka bentuk ataupun rupa asal mempunyai nilai keunggulan sesebuah syarikat perniagaan kerana dapat membantu mempromosikan jenama berkenaan okey ini adalah ciri-ciri logo yang baik ya eh. okey direka seringkas dengan mungkin okey unik profesional dan asli. Yang ketiga, mempunyai identiti tepat untuk, men, men, untuk sesuatu organisasi. Yang, ke, yang keempat, sebagai hak milik dari segi undang-undang. Yang kelima, dapat menyampaikan penerangan berkenaan dengan asalnya nilai dan kualiti. Uh -huh. Yang keenam, menggunakan warna yang minimum itu dua ataupun tiga warna lah untuk menghasilkan logo eh. Baik, cikgu. Wah, saya cukup padat cikgu eh. Yeah, yeah, yeah. saya pasti pelajar-pelajar semua okey ke? Are you guys on the right track sekarang? Okey eh? Ya, yeah, ya. Yeah. Okey, okey, okey. Okey, uh, uh, okay, okay. okay, cikgu. Alright, okay, cikgu. Tapi kita nak berhenti rehat dulu boleh, cikgu? Ya, yeah, eh? boleh, Orang boleh. Kita kembali selepas ini dengan banyak lagi ilmu yang cikgu nak kongsikan kepada anda di dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM HD TV KPM. Selagi menyaksikan Road to Success SPM 2021, Cikgu, saya nak kongsi dengan Cikgu lah. Ya, saya boleh. ada seorang sahabat yang bernama Sean Stephen. Cikgu kenal ke? Ya, yeah. kurang kenal Kali cikgu eh. Kurang cikgu, kan? kenal lah Dia cikgu kalau dia buat logo-logo pasal rekatan dia Mahai. macam ni cikgu. Memang okay, okay. teroka memang mahir. ah. Hmm. Uh -huh. <laughs> Dah kenapa dia tiba nama dia kan? Oh, Okey, okay. cikgu, jom kita sambung kita punya oh, okay. kelas balik cikgu. kita kembali ya. Okey, sebelum tadi uh, saya uh, memperkatakan tentang ciri-ciri uh, logo yang baik. Okey, kita tengok contoh uh, logo apakah logo-logo uh, yang kita tengok dari segi uh, kumpulan logo yang utama. Ya. Yeah. Okey, yang pertama eh. Okey, jenis logo oke okay, saya nak tanya dengan uh, Afiq uh, apa yang awak telah pelajari logo mm -hmm. cuba sebut salah satu logo yang awak tahu eh dari segi logo uh, kumpulan logo yang utama ya eh? mhm mm Afiq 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 selamat pagi Afiq um, saya tahu logo huruf Okey <laughs> okay, uh, lagi nah, logo apa yang eh, Afiq tahu Logo huruf tu uh, logo huruf logo huruf ni dia macam kita buat huruf je logo dia Ah ha, okey. Ha, kalau kita tengok ah ha, maksud logo yang logo huruf ya digubah ha, ya. daripada huruf ataupun muka ah ha, untuk menghasilkan imej logo ya. Uh -huh. Okey ada yang digubah daripada perkataan dan juga singkatan perkataan. Baik. Ha, kalau kita tengok kat sini ha, kenapa saya letak TV1 sebenarnya uh -huh. logo itu diubah ha, digubah melalui perkataan dan dijadikan uh, logo. Okey yang kedua Uh, Ayu ni, Fitrah hmm. Ayu ni. Uh, yang kedua, logo apa yang awak tahu lagi selain daripada logo huruf? Ah. Logo representasi. Apa? Apa? Tasi-tasi? <laughs> Okey, logo ni kena sebut betul-betul eh. Representasi. Uh. Okey, logo representasi. Ha, sebutannya uh, uh. mungkin kadang-kadang pelajar dia susah nak sebut uh, uh. Repre representasi ha, representasi uh, uh. <laughs> macam, -macam yeah. sebutan yang ada uh, uh. eh dia okay. dia sebut ada slang cikgu tadi ha, mungkin uh, uh. lah. yeah. ya cikgu, ajak... cikgu kalau macam logo didik tv tu huruf ke atau representasi okay. cikgu okey kalau didik tv tu uh, logo huruf dan representasi oh, dia, dia dua ada dalam dua satu. Uh, gabung oh, ha, okey mak maknanya kalau representasi ni kita tengok dalam bentuk uh, macam logo saja uh -huh. dia tak ada Uh, perkataan. Okey. Uh, Okey, dalam bahasa Inggeris logo dikenali sebagai uh, pictori uh, logo ataupun pictogram ya. Eh. Mm -hmm. Rekaan bentuk ini di uh, berdasarkan objek benda ataupun objek alam semula jadi yeah. yang dijadikan uh, dengan tujuan untuk menghasilkan satu logo syarikat ataupun organisasi yang kukuh eh. uh, Ini adalah uh, logo representasi. Mm -hmm. Okey, kita tengok lagi. Ha uh, ada juga logo huruf dan representasi ya. Eh. Ah. Okey, yang ini adalah gabungan ha uh logo korporat yang dibuat dalam bentuk logo huruf dan logo representasi maknanya dia ada dua gabungan huh? uh, huruf dan uh, representasi representasi itu logo eh okey kedua-dua bentuk ini digabungkan menjadi satu logo, logo. okey logo simbol ah ha, kimi logo simbol biasa awak tengok dekat mana biasanya logo simbol ni eh? ha. kalau dekat sekolah dekat mana biasanya terdapat logo simbol Ken? Ha. can Wait, no. <laughs> Okey. Toilet ke tandas ya. Ha. <laughs> Okey, logo tandas eh. Biasanya kenapa logo uh, di tandas diletakkan logo? Untuk membezakan apa? Membezakan, membezakan apa? Kita. Hakimi. Betina. Jantina ah, okey membezakan okay. jantina ya yeah, yeah. supaya... yeah, betul ya <laughs> okey <laughs> kalau kita tengok dekat sini ya logo simbol bermaksud menggunakan simbol imej uh -huh. untuk menerangkan sesuatu kumpulan ataupun tanda amaran dan maklumat senang kalau kita pergi pasar raya ke yeah. pergi mana-mana tempat yang uh -huh. ada penghibatan awam uh -huh. masyarakat yang ramai maknanya ada logo-logo yang menunjukkan Papa tanda arah, yeah. papa tanda uh, perhimpunan dan sebagainya. Mhm. Mm ya. Yeah. Cikgu Azim tadi dia tanya, "Kenapa cikgu masih tak tanya saya je Ha, ah. ah, okey. Azim okay. tadi Nasi saya ah. katanya dia. Okey Azim. Cantik okay, Azim. Azim. Ah, dah nak tanya ah, kombin, ah, kombinasi <laughs> logo, eh logo yang Kak perlu ada tiga. Apa tu tiga? Ha ah, ah. Yang perlu ada pada logo. Kalau tak Untuk ada benda ni, ah, citaannya tak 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 Indus. dihasilkan dengan Udah. tepatlah. Mhm. -mm. Okey, bagi tahu sekali lagi. Yang pertama bentuk apa? Okey, bentuk asas logo, yang kedua? Kedua image. Okey, image. Okey. Okey, dan uh, yang ketiga tipografi ya. Azim, nanti kalau awak cakap kan beritahu awak dekatkan awak punya mic tu dekat ke mulut. Ah, ha, awak punya yang ah uh, yang antena tu eh? Ha, antena pula. Ah ha, yang tu. Okey, kita tengok okay. lagi. Okey, ini adalah peralatan dan bahan asas untuk masih logo. Yeah. Kalau kita tengok dekat sini Izzat Izat. Hmm. Pernah tak awak tengok dalam dekat bengkel kita, alat peralatan yang ada hmm. ni, yang cikgu senaraikan okay. ni? Selalu-selalu. Okey, boleh sebut beberapa peralatan yang pernah awak guna eh dekat bengkel. Cikgu nak berapa ikut? Semua <laughs> semualah. Ha. Ah. Ah. Tak <laughs> yang mana yang perlu awak sebutlah. Beberapa contoh. Semua ah, sembur perekat. Okey lagi dengan ketak lakaran. okey dengan pita perekat, okey dengan brologisan tu jelas selalu guna. Okey itu adalah uh, salah uh, peralatan peralatan uh -uh. yang kamu gunakan semasa proses yeah. membuat logo ya. Eh. Okey uh -huh. kita tengok dekat sini, uh, ini dah masuk uh, lakaran ya eh, perkembangan idea untuk penghasilan logo. Uh -huh. Kalau dekat sini uh, sebelum proses membuat logo kita mesti ada lakaran. Kita yeah. tengok apa maksud lakaran. Hmm. Lakaran ialah lukisan draft awal sesuatu rekaan ya. dihasilkan menggunakan teknik lakaran bebas, freehand drawing Tanpa bantuan alatan dan lukisan Dijadikan gambar, gambaran awal bagi menunjukkan rupa atau bentuk sesuatu produk Lakaran juga membolehkan komunikasi berlaku antara pereka dan pembuat produk dalam bentuk grafik dan tulisan Turisan ke okay, alatan asas yang biasa digunakan ialah pensel, ah, arang, paster kapur, pen penanda, pen dan juga komputer. Ini adalah ah, maksud lakaran yang di mana yang kita nak buat lakaran ah, menggunakan peralatan-peralatan yang disebut tadi ya. Eh. Ini lakaran eh. lakaran yang memainkan peranan penting dalam menentukan konsep awal dalam proses reka bentuk. Mm -hmm. ah, ini adalah carta eh, macam mana kita nak hasilkan lakaran yang ah, penting yang bermutu dan yang uh, mengikut uh, cita rasa uh, pengguna ya. Eh. Yang pertama eh contohnya idea atau lakaran awal, kemudian lakaran separa penuh uh, semi kompresif, yang ketiga lakaran penuh kompresif dan yang keempat lakaran akhir. Okey, uh, ini adalah susu atur ya, eh. susur atur dari segi proses untuk membuat lakaran. Ya. Yeah. Okey. Okey yang pertama, kalau dari segi proses lakaran, kita tengok eh contengan idea ataupun lakaran awal. Ha, ini ha. dipanggil thumbnail eh. Thumbnail uh, biasanya dibuat. Uh, ini ni nak tanya Hakimi. Ha. sebelum kamu buat logo, pernah tak kamu hasilkan thumbnail? Enggak. Okey, thumbnail biasanya kamu hasilkan berapa? Contengan awal Tengang. pada untuk me mendapatkan idea. Okey 6 ataupun 8. Okey 6 ataupun 8 ya. Eh. Kita sebenarnya thumbnail ni kita boleh buat banyak Sepuluh, 10, mm -hmm. 20 pun tak apa untuk kita uh, membuat lakaran awal ya. Eh. Okey, kalau kita tengok dekat sini maksud dia uh, ialah istilah untuk gambar-gambar lakaran bersaiz kecil yang menunjukkan idea awal sesuatu reka bentuk. Lakaran awal menunjukkan komposisi reka, asas rekaan sebelum dipilih mm -hmm. untuk dibesarkan menjadi lakaran penuh. Kalau kita yeah. tengok contoh di sini, terdapat enam lakaran ya, di mana lakaran awal itu untuk kita dapatkan idea untuk kita lakarkan kepada lakaran separa penuh. Yeah. Oh. Untuk lakaran separa penuh, merupakan lukisan separa lengkap hasil daripada thumbnail yang telah dipilih dan dibuat kajian secara visual terhadap rupa, bentuk, warna, tipografi dan saiz serta dihasilkan dalam satu komposisi yang kompresif. Okey, yang ini adalah contoh yang mana lakaran separa penuh eh. Yang ketiga, lakaran penuh. Lakaran penuh ialah lukisan lengkap hasil pemilihan rekaan daripada peringkat lakaran separa penuh iaitu semi kompresif. Dalam peringkat ini kesemua komposisi lukisan telah dikenalpasti dan ditentukan secara visual yang lebih realistik. Pada tahap ini juga lakaran penuh hendaklah dilengkapkan dari segi kajian warna, tipografi, imej dan menjadi uh, karya air secara manual. Eh. Untuk yang keempat, lakaran air. Lakaran air ialah lakaran yang dihasilkan dengan lebih terpinci dengan memasukkan unsur rekaan seperti warna. Mm -hmm. Perhasilan lakaran air dilakukan dengan melukis secara manual. Ha, ini contoh yang telah disiapkan, telah dimasukkan warna untuk dijadikan lakaran air. Okay, ini adalah uh, proses macam mana kita nak untuk pemilihan logo. ya. Eh. Uh, melalui lakaran. Yang pertama eh pemilihan lakaran logo perlu dilakukan dengan teliti. Eh, logo yang menarik dan sesuai mampu menarik perhatian pengguna. Logo yang dipilih berdasarkan lakaran-lakaran yang telah dibuat ya. Eh. Okey, dekat sini kita ada pemilihan lakaran awal. Kita ada lakaran 1, kita ada lakaran 2 dan kita ada lakaran 3. Okey, antara tiga lakaran ini satu sahaja yang dipilih. Ha, contoh dekat sini cikgu buat contoh mm -hmm. lakaran dua cikgu pilih. Kemudian kita pergi kepada pemilihan lakaran separa penuh. Ha, ini juga ada tiga contoh lakaran. Ke okay, yang ke uh, lakaran yang ketiga ini telah diubah suai melalui lakaran pertama tadi ya. Eh. Kemudian uh, lakaran akhir. Okey lakaran akhir dihasilkan dengan kemas bagi memastikan komposisi siap unsur rekaan disusun se sehampir mungkin dengan hasil rekaan akhir. Okey, ini adalah yang apa uh, a uh, yang yang seterusnya itu persembahan rekaan akhir. Okey, persembahan rekaan akhir dihasilkan bertujuan untuk mempersembahkan hasil rekaan kepada pelanggan. Okey, persembahan rekaan perlu dikelihatan menarik dan dapat menyampaikan informasi kepada pelanggan supaya mereka tertarik serta bersetuju dengan rekaan yang telah dihasilkan. Okey, ini adalah daripada proses lakaran tadi uh, wujudnya lakaran akhir ya. Eh. Kemudian kita tengok soalan-soalan contoh. Okay, ini soalan contoh yang mana cikgu buat eh, berdasarkan lakaran uh, daripada uh, modul yang kedua. Itu produksi grafik. Okey. Uh, Baik. Ini cikgu boleh sini. tanya cikgu. Tanya kepada anak-anak murid cikgu. Okey. Uh -huh. Kalau kita tengok dekat sini. Uh, Afan. Cuba bagi tahu cikgu yang mana unsur penegasan. Ha? Soalan dia, padan dah tulis prinsip reka bentuk yang betul bagi rajah yang berikut. Mm -hmm. Okey, mana satu unsur penegasan? Dekat sini. Mana satu? Penegasan eh? Mm -mm. Penegasan. Yang hujung, yang hujung, yang hujung. Ha, yang mana? Antara? Uh, an gambar eh gambar bunga tu bunga ah okey betul bagus ah. eh okay. ha ah, tahu eh. apakah penegasan <laughs> di situ kita tengok bunga ataupun daun bunga cikgu bunga bunga ah, bunga cikgu ah okey bunga eh <laughs> okey yang kedua fitrah Ayuni. Ah. pergerakan penuh ah. nama dia panggil yang mana satu pergerakan gambar apa gambar yang menunjukkan apa ah panik afan panik dia tulis Gambar butterfly. Ha? Okey, uh, betul ke salah? Ini pergerakan. Pergerakan. Yang pertama tu, yang pertama. Oh, tu. Ha. Yang pop-pop mengapi. Pop-pop mengapi. Eh? Ha, pop -pop. Okey. Ah, ha, mungkin oh, kamu lupa. Pop -pop. Ha. Sebab mengapi tu adalah musuh pergerakan. Eh? Okey, yang ketiga, kontra. Ah, uh, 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 yang ketiga, keseimbangan. keseimbangan. Ha, Izat, mana keseimbangan? Gambar apa yang menunjukkan keseimbangan di situ ya? Clue dia pizza, clue dia pizza. Rama-rama bukan pizza <laughs> Anda pasti. Okey, betul kan? Ha, betul lah rama-rama eh -rama <laughs> keseimbangan. Kalau kita tengok seimbang ah kiri dan kanan ada segi warna dan <laughs> sesuatu atur. Okey, yeah. yang keempat, ha, Azim. Kontra, yang mana kontra di sini? Uh -huh. Kalau tak betul lagi tak tahulah Kalau sebab tak ada betul, satu Kalau tak betul memang jawapan. memang kena no ha. lah. Ha. <laughs> Ah mm. uh, on kan mic, on mic. Azim. Mic mic. Okey, apakah uh, gambar yang uh. mana uh, menunjukkan kontra? Ha. Uh. Ada satu lagi so, jawapan. Yang ada kat biza, yang ada kat biza tu. Tak tahu. Yang tu. Cap. Ha. Uh, cap. Buah apa tu kalau kita tengok tu? Ha uh, uh. cap. cap. Nama dia. Cap C. Nama dia. Cap C. Ha. Ah. Uh. Okey buah tu, tu, tu. buah <laughs> yang kita <laughs> Okey kalau kita dekat sini uh, cili ya eh. cili uh, benggali uh, ni ataupun yeah, cili, cili. benggala Ah cili yeah. bengalalah. Yeah. Ah di situ kalau kita tengok yang kontrak ada warna kuning ya. Eh. Ah, ada dua merah dan satu warna kuning. Uh, uh. Cikgu a uh, Afan Afi ni dia orang adik-beradik ke cikgu? Ha kembar. Ya, kembar. Ah, oh kembang. baru aku tahu. Ha <laughs> <laughs> Okey kita tengok contoh yang kedua. Uh, rajah 2 menunjukkan jenis-jenis logo. Ya. Yeah. Uh, kalau dekat sini kita tanya Afiq, uh, Afiq ah. Ah uh, okey Afiq. Yang uh. pertama itu logo apa? Jenis logo apa? Silakan Afiq. Yang mana cikgu? Logo yang, yang pertama. Uh, post yang Malaysia. Ha uh, ah. Oh, pos. Uh. Uh, ah yeah, ya yeah. ya. Logo apa? Logo apa? Jenis logo apa? Logo huruf. Logo huruf cikgu. Betul ke logo huruf eh? ya logo huruf. Ah okey betul eh logo huruf eh dihasilkan dengan menggunakan huruf eh untuk menghasilkan satu bentuk logo. Ya. Yeah. Okey uh, a ha. apa? Oh kembar dia. Ha ah, kembar dia. Yang yeah, kedua saya, tu logo yeah, apa? Saya. Ah, jangan panik jangan panik jangan panik. Ha. Ah. Nah, Jenis logo tahu. apa yang uh, kedua? Ah uh, replikasi. Eh? Ha huh? sebut betul. Kan? Anda pasti? Ha ah, anda pasti ke sebutan tu betul-betul. Logo, logo yang mana? Universiti ke? Ha, ah, betul. Ya yeah, ya yeah. yang kedua. Tadi uh, Ayu ni dah sebut logo. lain. Ya. Yeah. Ayu uh, ni sebut dia ada slang. Ah <laughs> uh, lah, logo replikasi kan. <laughs> uh, sebutan <coughs> salah tu kan. Ah <coughs> betul. <coughs> Representasi. <coughs> Aduh. <coughs> Okey, kita tengok yang ketiga logo yang ketiga. Okey, siapa ah. lagi saya tak tanya dekat sini. Ah, yang tu cikgu yang bawah kanan sekali tu apa ah, nama? Hakimi. Ah, Hakimi. Ah, Hakimi, logo yang ketiga tu apa? Haah, ah. Hakimi yang dekat macam dekat gudang store mana dia macam <laughs> kat belakang dia tu. Ah, logo yang ketiga. Tak nampak. Tak nampak? Saya tak nampak. Okey. Logo, logo huruf dan representasi. Okey, betul. Ah, ini tepat sebutannya, tepat eh. Ah, logo huruf dan representasi. Ah, yang keempat ni Logo apa ni? Tadi ha. kita dah sebut, kita dah belajar tadi, jenis jenis sini logo. Rasa ha. yang ni paling senanglah, paling paling senang kita nak ha, ha nak okey tahu eh. Siapa siapa nak jawab? Boleh angkat ha, tangan. siapa nak jawab? Dah akan dapat duit raya daripada cikgu. Okey, silakan. Oi, oh, oh, oh duit raya laju. <laughs> laju. Logo simbol. Okey, logo simbol. Siapa yang <laughs> jawab tu? Uh, siapa yang jawab cikgu? Uh, saya cikgu. Okay. Oh. Saya yang menjawab soalan uh, itu. Ha. Uh, okey okey. Uh, itu ada logo simbol lah. Ya. Yeah. Okey, kalau kita tengok kat slide ni a uh, sebenarnya oh, okay. ini saya buat dua contoh soalan saja. Uh, uh. uh. Ada lagi cikgu? Ha, uh, dah habis dah sebenarnya. Cikgu tambah lagi, cikgu uh, uh. tambah lagi cikgu. Tak cukup ni cikgu. Tak cukup eh. Uh, uh. Okey. <laughs> kalau dari segi warna, okey. Uh, uh. uh Afiq, cuba bagi tahu cikgu Warna asas Cikgu nak tahu Tiga warna, warna asas, asas yang kita belajar tadi Merah, biru, kuning Okey, betul yeah. Merah, biru dan kuning, kuning. Eh. Okey, bagi tahu cikgu uh, Hakimi oh, Cikgu Hakimi. nak tanya Hakimi balik Warna-warna uh -huh. sekunda Ada uh, contoh warna sekunda uh -huh. Ada tiga warna sekunda tadi Hijau, jingga, ungu Okey, hijau, jingga hmm. Dengan biru. Ungu? ah okey betul eh? ya ah okey kita tengok lagi contoh mm -hmm. soalan yang mana cikgu akan tanya lagi Aha. Uh, Atau ataupun mungkin soalan luar daripada kotak cikgu ha ha ah. okey uh, Afan. ya yeah. uh, semasa proses buat logo ha oh. uh. okey semasa proses buat logo uh, warna apa yang biasa kamu gunakan uh, berapa color yang biasa kita gunakan untuk menghasilkan logo eh mm -hmm untuk so, menghasilkan logo. Ah, ha, uh, berapa warna biasa digunakan? Tiga je warna. T A eh, jap. Ha, nafas. Banyak juga. Banyak. so, <laughs> so <laughs> tiga lah. T, uh, t saya guna tiga je. Oh, oh tak okay. okay. Dia guna tiga okay, je. Okey, sebenarnya uh, logo sekarang ni, kita boleh hasilkan uh, tidak perlu uh, kira warna berapa uh -huh. uh, tapi uh, yang penting warna tu digunakan uh, biasanya digunakan 3, 5 dan uh, sekarang ni logo-logo uh, yang baru digunakan hmm. lebih daripada 5 warna eh hmm. sebenarnya uh, warna itu untuk menggambarkan uh, uh, keberhasilan logo eh dari uh -huh. segi uh, lakaran, idea ya. dan sebagainya. Kadang-kadang uh -huh. kehendak uh, daripada ah uh, Pelanggan tu sendiri... Kadang-kadang logo... Ah. Uh, lebih daripada lima warna pun ada... Ah. Hmm. So sekarang ni dia tak kira... Warna tiga warna ke... Empat Atau... warna ke... Ataupun... Lebihnya... Supaya ah. logo tu dapat menarik yang kita cikgu, dapat cikgu macam saya ada satu soalan cikgu ya, ya. yang datang yang sendiri saya sendirilah Aha. kan kita tahu tadi cikgu ada menyebutkan uh, satu perkara mengenai logo apa-apa positif dan negatif Aha, kan? positif dan sebab negatif. saya dengan syah kita ada bisnes nak jual makanan nasi ayam ya, betul. Ha, jadi cikgu macam mana mana yang sesuai sebenarnya mana dan mana yang lebih elok hmm. yang positifnya kah atau negatif Uh, cikgu. Okey, kalau dari segi logo, Kita uh, uh. tengok juga uh, dari segi uh, Image dari segi imej ataupun gambar, lambang dan sebagainya lah untuk uh, uh. kita hasilkan uh, produk. Ini adalah logo untuk produk. Uh, logo untuk produk cikgu. Uh, biasanya uh. kalau untuk produk lebih kepada a uh, rupa uh, positif, Kadang-kadang rupa positif tu dia tertumpu kepada apa logo ataupun lambang tersi. Contohnya hmm. gambar ayam eh. Okay. Uh, ayam tu diwarnakan supaya menjadi uh, positif kadang-kadang ha, oh. warna itu berada di dalam lingkungan uh, gambar ayam tersebutlah. Okey. Okay. Kalau dari segi negatif kita tengok uh, kalau uh, contohnya lambang tu besar dan mempunyai uh -huh. banyak perkataan sesuai menggunakan logo negatif. I see. Ha, Ini diharapkan saya punya business partner Sean ha. tu dengarlah eh. Tolonglah eh. <laughs> okey banyak saya labur duit ni. Ha, ha. okey jadi. <laughs> kepada pelajar-pelajar ada soalan tak ingin uh, menaikkan kepada cikgu Azkid. Cikgu awak ni ada tak apa-apa uh, soalan? ada. Okey, silakan tak Afan. Ada, tak ada. Uh, ya, Oh, tak ada. Tak ada soalan. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Uh, okey, ni nak balik sekolah dah ke? Semua <laughs> <laughs> <So, laughs> tak <laughs> sama-sama nak balik. <laughs> tak ada eh? Nak minta tips ke apa ke? Atau mungkin ada yang tak faham? Izzat okey, Izzat. Steady Izzat eh? aa uh, uh, alright okey okay. kalau tak ada cikgu mungkin cikgu boleh memberi orang kata buat rumusan dan juga uh, tips lah kepada pelajar-pelajar yang mengambil subjek ini Silakan, Okay, cikgu uh, untuk uh, subjek produk syarikat tanda, uh, cikgu yang apa yang cikgu bentang tadi adalah modul yang kedua itu produksi mm -hmm. grafik okey okay, dalam produksi grafik ni uh, item yang dinilai oleh lembaga periksaan adalah Uh, macam mana kita nak membuat logo eh proses mereka bentuk logo okey okay, yang pertama biasanya kriteria penilaian adalah proses kerja 40% mm -hmm. kemudian uh, selain daripada proses kerja uh, yang dinilai adalah uh, hasil kerja yeah. uh, hasil kerja 40% dan uh, 20% uh, lagi adalah nilai dari segi uh, penilaian um, Uh, penilaian kita tengok dari segi uh, hasil uh, uh, kerja yang mana mm -hmm. uh, dapat membantu pelajar eh. okay. contohnya uh, 20% ha uh, dia right. ada uh, nilai keselamatan mm -hmm. dan sebagainya lah uh, itu adalah contoh-contoh uh, yang di uh, yang mana kita dapat uh, menghasilkan logo mm -hmm. okey untuk modul ini juga pelajar-pelajar uh, uh, boleh uh, Menghasilkan logo dengan secara manual ya, tidak okay. menggunakan komputer. Hmm. Hasil kerja ditampal di atas uh, motimbot dan dipamerkan untuk uh, sama ada untuk uh, pembetangan secara individu ataupun uh, secara berkumpulan. Itulah hasil hmm. daripada produksi grafik untuk uh, modul yang kedua. Okey, okay, jadi itu, itu saja sahaja. Cikgu, eh. Jadi Aa. terima kasih diucapkan kepada Cikgu Ashidi kita. Dan juga pelajar-pelajar daripada SMK Bandar Baru Sentul. Terima kasih banyak-banyak, guys. InsyaAllah bila tibanya hari SPM nanti, korang akan benda, apa orang kata, menjawab uh, dengan tenang dan mendapat keputusan cemerlang. Terima kasih. Alright, jadi kepada anda semua diharapkan segala input yang diberikan oleh Cikgu Ashidi kita dapat membantu anda sewaktu hari peperiksaan nanti. InsyaAllah kita jumpa lagi. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Bye-bye. Masuk TV, Ya, Didik TV KPM Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Karim Muhammad Tauhid. Ayah kepada... Nurfitra Ayuni kepada semua pelajar-pelajar yang akan menduduki SPM tahun 2021 semoga berjaya dan sukses hendaknya InsyaAllah mudah-mudahan diberkati Allah. Amin Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Sabrina binti Abdul Rahim umi kepada Muhammad Afan Abdul Aziz dan Muhammad Afiq Abdul Aziz calon SPM 2001 Sekolah Menengah Bandar Baru Sentul ingin merakamkan ucapan selamat maju jaya kepada seluruh calon-calon SPM pada yang akan mengambil peperiksaan pada tahun ini. Kuatkan semangat, bulatkan tekad setelah usaha bertawakkanlah kepada Allah. Jangan tinggal solat dan berdoalah. Moga kejayaan milik kamu. Umi sayang kamu. Good luck.